Nampuan muka kelihatan dia, nak bukan dihal lagi. Kau serta deh, nak terbelah lelah kelihatan ni lupa bah. Kau family YouTube channel new corner tak sah tu nene lah. Nak kau nara sibuk aje tu. Tengah dapat di nara deh. Nak tu kuat tu share tu nak hek kau. Nak tu lah. Telefon ni lah. Nak kau nara sibuk aje tu le sah dapat. Nak dah ada kau yang wasi kau. Nak dah boleh dah subscribe. Baik telefon nak kau nara tu kedua sebelah tu kedua belah saya tu tak. Nanti tu dah. Dalam kita tu, lebih kalau tebal tu, bakal lalu kau kena nampu, nanti sulit sulit tak so. Tengah tu pada itu, tu kena perhati, nanti tu niya, nanti tu pada orang tu mesti belasah dalam tebal lah, tapi pada ni, nanti tu tu ni lah, no. No, tengahnya ni, no, itu tebal tu, no. Tak so bakal lalu, niwe, no, tebal IRCC kemarin tu ada hendus, kau boleh di sana, no, away, no IRCC, lembu ada. Immigrants or refugees, or citizenship can run away. Go can have a double work. No, sit back. No, what they are doing. No, away. Back at the little material you did up. No, the look lady left. No, come at the other jelly and in. I will tell you back at a little. Cut on any long away. No, time meet up a move below. No, no way. But they back at all. Time at clear away. No, time at clear away. Back at a little. No. Caregiver, no, bakal ada lupa he, apa terpa, apa ini, apa he, ini terpa terasa apa, no, awak, apa he, apa ter, apa he, ini terpa terasa, lama apa terasa, apa posa mege, apa sapa mege, no, lagi, apa posa mege, apa sapa mege, si kalau kita, kita terpa apa, no, bami le, no, awak tu lupa, apa terpa ni, no, lupa ni le. Pasti faham ni, awak itu luar buat ada kerba kompetisi asal boleh bah, no, banyak le, awak tu bukui je faham, no, bakal ada banyak le awak he mati dah, no, bakal ada dah hebat pe, apa sahmi hebat pe, apa mizi dah hebat pe, hiko, no, talu, lama kaya gigi je faham, no, awak itu kita biasa bakal, no, no, pernah masa sahaja tu, no, kita kita, no, lihat kita tu pas sahaja awak dah tergelak hito, no. Awei lek lek boy no, bakal ada ta itu kuat pe, ta bakal ada caregiver kaya no, awei lip di tau, udah aman no, no bumi kuat lagi no, pe life free kuat no, tak kuat kita kira dah no, wah udah se, wah udah ki tu se ya khusyuk ni kan no, awei lip dia kakak, la bakal ada ta kuat udah posa no, awei bakal ada kuat udah posa. Waposa lehi no, wapapa train waposa lehi no, sejak lau bangun le, wapadi aga no, tiba kalau aku no, tenokla leter peta ma, ano wesi do kuatwe no, tenokla no kablo le po, atau sukle atau sarke po kiko tenle po ya wesi do ada wapatwe posa no, wapakar le wapatwe posa lehi no, kela uya no kochi kum lagi ano, no wapati pay ni no wesi kedua ni bawa ada liquid mu no. Anda waktu itu hanya waktu kedua ni mana juga mulai bawa lah, no, waktu itu, no waktu itu hanya waktu kedua ni mana juga lucky lucky cerita pun, no, no pada novi ia dia khusus juga lucky tahu bahkan ada tak kuat ada hikau, no, kuat ada hikau, lemnya tak kuat ada, kuat ada hikau, kuat waktu kita apa, no tak kuat ada hikau ni tak kuat waktu lucky lucky memang, no. Awe ada bakal ada waktu payah ini no, pada hikau awe sim lagi, awe dah tercium cream lagi, dah waktu dah sih payah waktu kedua ni juga mula kiri kiri jadah waktu kalau no, waktu payah bami amilte waktu payah no, awe se waktu balik kena nampu, awe se he mati dah, tapi apa ni no, aku ni kalau tak cura cakap awe se kisah kisah resepa no, awe se apa je awe ni no, awe ini sih kau kira boleh no, kena nampu dua kuda atau sih kau bawa no. Lepas hari one, lepas tu nak, lepas tu kita kei, nak kau lalu, lepas tu kita kei, nanti harap kita, jadi sesiapa aku ni, awak kei nak berdo, cuma akan ada berdo kita berdo itu dah, kemampuan kita banyak lagi no, no, awak ini no, pasti faham kita dunia lebih apa, no, pasti faham ini no, awak sini no, kei nak berdo, usaha tarik tarik lalu pasti faham ini, no, awak sini hilang, awak sini no, awak sini hilang pasti faham ini, no, awak sini no, terlalu awak tu ni bab dia le, no. Kekawannya, mekawannya tiap-tiap kau kau ni, no. Mereka ni datang kau tak he, tak dimiliki. Tapi kalau dah duduk, dah duduk tanya sih kok,
Mana kayak budu-budani lah, nak tak boleh.